Bertemu kembali, hari ini adalah hari pertama pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan atau PKPD di penempatan Bukit Malut di Langkawi. Dan sudah pastinya kawalan kesihatan yang melibatkan ujian saringan COVID-19 dan juga pengesanan kontak rapat menjadi perkara terpenting dalam pelaksanaan PKPD di lokaliti terpapit. Kita mahu mendapatkan perinciannya, kami mahu bersama dengan Wakil Esra Awani di Kedah, Abdul Hadi Cik Awang di Langkawi. Hadi, teruskan. Okey, terima kasih rakan Sugas di studio, dan sedia dimaklumkan hari ini pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat ataupun PKPD dilaksanakan di penempatan Bukit Malut Langkawi ini. Dan untuk bercakap ataupun bercerita mengenai kawalan kesihatan terutama melibatkan pihak PKD dan sebagainya, kita bersama saya ketika ini Pegawai Kesihatan Daerah Dr. Mansur Ismail. Dan Doktor, jika kita boleh perincikan apa pergerakan cara rumusannya hari ini yang akan dilakukan oleh pihak PKD Langkawi terutamanya, Doktor. Okey, untuk program PKPD di Bukit Malut ini, Pejabat Kesihatan Daerah Langkawi hari ini menyediakan perkhidmatan saringan dan perkhidmatan klinik yang utamalah. Jadi kita sebenarnya menggunakan pegawai kita untuk mengenal pasti mana-mana penduduk di dalam kawasan PKPD untuk melihat mereka-mereka yang bergejala, kemudian datang ke sini untuk membuat swab test ataupun palitan untuk nak dikenal pasti sama ada ia positif atau tidak. Dan selepas itu kita akan membuat penilaian lah di klinik CAC kita yang sebelah sini, dan kita akan tentukanlah dari segi pengurusan pesakit yang positif ini sama ada kategori 1, 2, 3, 4 ataupun 5. Untuk bagi kategori 1 dan 2, kita terus membawa mereka pulang ke rumah, iaitu home surveillance order. Manakala kategori 3, 4, 5 kita akan merawat di hospital dan kemungkinan PKRC yang bakal dibuka nanti. Doktor, kalau kita boleh bergerak ke kaunter saringan ini, Doktor, kita lihat macam mana, Doktor, dari segi berapa ujian saringan yang akan dijalankan hari ini dan sebagainya, Doktor, kalau kita boleh ceritakan mengenai secara terperinci lagi lah, Doktor. Okey, secara statistiknya penduduk di kawasan ini sekitar 4,000 hingga 5,000 orang. Jadi kita sasarkan pada mereka semua yang bergejala, kita akan saring ataupun sekurang-kurangnya 1/3 daripada jumlah penduduk lah. Dan setakat ini kita nampak semua mereka-mereka yang bergejala datang. Jadi kita sasarkanlah kebolehan dengan kemampuan pegawai kita dan makmal kita, kita mampu menyaring sehingga 200 orang sehari lah. So, dalam tempoh 5 hingga 7 hari ini kita mampu mencapai sekurang-kurangnya 1/3 daripada penduduk di kawasan PKPD Bukit Malut ini. Kalau kita, saya nampak tadi ada 2 buah bas yang ditempatkan di sini. Apa fungsi pergerakan bas untuk masuk ke kawasan ini, Doktor? Okey, bas ini merupakan CSR daripada Pejabat Parlimen Langkawi. Sebenarnya tujuan nak buat bas ni ialah satu, ialah untuk tujuan klinik statik ataupun klinik bergerak lah. Yang di mana selain daripada kita merawat COVID ini, kita perlu juga merawat pesakit-pesakit seperti diabetes, hypertension, asma yang terputus bekalan ubat, dan di situ kita akan memberi rawatan kepada mereka. Dengan syarat mereka tidak bergejala. Kalau mereka bergejala, kita akan buat calitan dahulu. Okay. Saya rasa itu saja yang boleh saya bawakan kepada anda untuk jam ini. Untuk perinciannya, anda boleh layari www.esraawani.com ataupun di aplikasi Esra Awani. Kembali kepada rakan Sugas di studio. Silakan.